Program Penulis Malaysia 2020 daripada idea kepada buku. Pengalaman penulis Malaysia. Program ini akan menampilkan 12 orang penulis Malaysia yang terkenal untuk berkongsi proses penulisan kreatif masing-masing. Program ini merupakan anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka melalui bahagian pembinaan bakat dan kepakaran dengan kerjasama ITBM dan Yayasan Karyawan bersempena dengan Kuala Lumpur, Ibu Kota Buku Dunia atau KLWBC 2020. Program pada kali ini akan menampilkan Hafizah Izahanid dengan karya beliau Bukan Orang-Orang. Novel ini telah memenangi Hadiah Sastra Perdana Malaysia 2015-2016 dan Sagu Hati Sayembara Penulisan Novel, Cerpen dan Puisi ITBM Pena Berita Harian kedua. Bersama-samalah kita menyaksikannya. Orang-orang ni saya tulis sebagai sebenarnya sequel kepada novel yang sebelum ini, judulnya Nanyang. Saya mengambil masa yang agak lama untuk menulis Nanyang. Sebab masa yang agak lama, saya ada banyak bahan berkaitan Nanyang. Nanyang tu kisah mengenai orang Melayu, atau tepatnya sebenarnya kewartawanan Melayu di Pulau Pinang. Kemudian naskah itu saya hantar untuk Hadiah Sastra Kumpulan Putusan Islam Mobile dan alhamdulillah dapat menang jugalah. Kemudian bila sayembara penulisan ITBM Pena dibuka, saya memang berminat untuk menulis satu lagi naskah, tapi masih berkisah mengenai sejarah. Cumanya saya mahu dia bercerita mengenai hari ini dan bercampur dengan apa yang saya rasa. Jadi hasilnya adalah Bukan Orang-Orang. Bukan Orang-Orang, saya meletakkan pengalaman diri saya dalam naskah ini. Bukanlah pengalaman peribadi, tapi pengalaman yang saya kutip daripada ibu bapa saya, daripada ibu nenek, datuk dan juga persekitaran. Saya lahir di sebuah kampung di Cemur, Perak, dan waktu saya lahir, kawasan kampung itu adalah dianggap sebagai kawasan hitam. Sebabnya kampung kami itu ada ancaman komunis, dan memang Chin Peng dan juga kumpulannya menggunakan kawasan kampung kami itu sebagai laluan untuk keluar ke Bandar Ipoh. Jadi memang saya membesar dengan kisah-kisah komunisme. Saya, kalau orang lain tu mungkin 3 malam mereka didodoikan dengan kisah-kisah dongeng Cinderella mungkin, atau kisah yang dipetik daripada hikayat Melayu. Bagaimanapun kalau saya membesar dengan kisah-kisah komunisme. Okey. Kamu balik. Jika orang lain membesar dengan kisah-kisah Cinderella atau hikayat-hikayat Melayu, hantu-hantu, saya tidak. Saya membesar dengan kisah-kisah mengenai komunisme. Nenek saya misalnya, dia hidup di Lenggong, di Perak, dan dia pernah bercerita kepada saya bagaimana arwah dan bapanya diseret oleh komunis, masuk ke dalam hutan dan seterusnya, langsung tak ada khabar berita. Saya membesar dengan kisah bapa saya yang pergi ke hutan untuk berburu dan berjumpa dengan pasukan komunis, tapi tak diancam pada waktu itu. Dan sebab waktu itu bapa saya kata dia berjumpa dengan kumpulan komunis Melayu, dan itu menimbulkan rasa ingin tahu saya, oh, komunis ada Melayu. Dan seterusnya perjalanan saya mengenali sejarah kampung saya dan juga komunis itu sendiri membawa saya belajar atau membaca
membaca lebih banyak mengenai sejarah negara. Dan ketika saya hendak menghasilkan bukan orang-orang ni, saya perlu menghasilkannya dalam masa yang cepat. Jadi apakah cara untuk saya menghasilkan karya dalam masa yang cepat jika tidak saya mengaitkan dengan pengalaman peribadi saya, sama ada yang saya kumpul sejak bertahun-tahun lalu ataupun yang sedang saya hadapi sekarang. Kerana kehidupan saya sekarang ini agak hektik. Saya bertugas sebagai wartawan dan baru-baru ini dipindahkan pula ke meja berita. Jadi kehidupan saya tunggang langgang waktu kerja ni. Memang dahulu pun tunggang langgang juga. Jadi apa yang saya lakukan untuk mempercepatkan proses saya menghasilkan bukan orang-orang ini adalah saya menulis pada bila-bila masa saya sempat. Misalnya saya menulis dalam email waktu saya sedang menunggu untuk temu janji, atau waktu tengah hari saya nak keluar, saya menulis dalam email dan kemudiannya saya akan merge dengan fail yang lebih besar di desktop. Tetapi kaedah yang saya lakukan adalah saya mengambil kembali bahan-bahan research terdahulu yang saya tak gunakan dalam mana-mana naskah. Misalnya sewaktu menghasilkan Nangyang, saya ada banyak fakta yang tidak saya masukkan di dalam Nangyang. Jadi apabila saya menulis bukan orang-orang, fakta itu saya kumpulkan kembali dan saya rangkakan dalam bab demi bab dalam bukan orang-orang. Dan sebab saya nak cepat tadi, saya menjadikan watak utama dalam naskah bukan orang-orang ni adalah wartawan. Kenapa wartawan? Sebab saya seorang wartawan. Jadi saya tidak perlu mengambil banyak masa untuk buat penyelidikan bagaimana watak itu hidup. Ia adalah pengalaman peribadi saya. Jadi saya menggaulkan dengan fakta yang saya ada, pengalaman masa dahulu yang saya peram agak lama, dan saya luahkan semuanya di dalam bukan orang-orang. Sekejap, saya lupa nak cakap. Satu hal yang selalu terbuku dalam diri saya dan selalu membuat saya tertanya-tanya adalah, adakah kita manusia di Malaysia atau di mana-mana pun terpisah-pisah daripada segi polarisasi kaum disebabkan lokasi kita tinggal atau di mana kita atau siapa kita bergaul. Ini kerana saya membesar di Cemor. Cemor adalah satu kawasan yang berbenang kaum. Sejak kecil saya sudah kenal dan tahu kawan-kawan bapa saya, kawan-kawan nenek saya yang datang daripada bangsa yang lain. Kemudian apabila saya bersekolah menengah juga sama, dan begitu juga apabila saya menuntut di Universiti Malaysia Sarawak di Kuching. Kuching memberi saya peluang untuk berkenalan dengan lebih ramai orang daripada bukan bangsa saya sendiri. Bagaimanapun, apabila saya bekerja di Kuala Lumpur, saya dapati persekitaran saya adalah kawan-kawan yang hampir semuanya sebangsa dengan saya dan seagama. Ia bukanlah satu yang mengebankan, dia bagus juga, tapi saya tiba-tiba terasa kehilangan. Kenapa saya tidak ada kawan rapat berbangsa lain seperti di sekolah dahulu. Dan kita terpisah-pisah dengan pegangan politik yang berlainan. Dan ia kemudiannya menjadi satu pertanyaan yang besar. Akhirnya saya curahkan di dalam bukan orang-orang. Sebab saya merasakan apabila kita semakin melupakan jati diri kita dan semakin melupakan sejarah kita, kita akan mudah terpengaruh dan terpisah. Bukan orang-orang adalah apa yang ingin saya ceritakan mengenai pandangan saya dan harapan saya. Saya berharap kita sebagai rakyat Malaysia dan pembaca boleh mengambil iktibar bagaimana sebenarnya negara ini harus dibentuk dan bagaimana kita semua yang datang dari bilang kaum dan agama ini mampu bersatu.